So, selepas sekian lamanya tak ada siaran percuma untuk kita tonton Liga Premier Malaysia, dan bila dah ada ni, rugilah kalau kata kita tak layan sekali selain daripada kita tengok Liga Super. Dan untuk perlawanan pertama Liga Premier Malaysia antara JDT2 menentang pasukan Kelantan, ini adalah match yang menjadi tumpuan lah pada minggu lepas. Sebab apa? Walaupun pasukan JDT2 memiliki majoriti player-player yang cukup berpengalaman dekat Liga Super, dan diorang ni juga antara player-player yang seringkali lah mendapat call up ke national team, tapi dengan kualiti yang ada dalam first 11 pasukan JDT2 ni, diorang masih lagi ditumbangkan oleh pasukan Kelantan. Bukannya kata player-player JDT2 main tak bagus pada minggu lepas, tapi semangat bermain bermati-matian pemain-pemain Kelantan untuk menumbangkan tim yang boleh dikatakan ramai star ni sebenarnya yang membuatkan aku cukup-cukup kagum. So, untuk video kali ni, jom kita tengok kenapa sebenarnya Larkin tak lagi kebal seperti dulu. Assalamualaikum guys, welcome back to A2N Studio. Macam biasa, thank you semua dekat koin dan support channel ini. Mana-mana yang baru dekat A2N Studio, jangan lupa untuk terus support aku, support channel ini kan, dengan tekan butang subscribe dekat bawah. Alright gang, Kelantan untuk musim 2022 ni masih lagi mengekalkan identiti yang sama, no star no problem. Kalau kata last season, Boss Zam Zahar membawa masuk player import dekat bahagian pertahanan, tapi malangnya player import yang dibawa masuk pada season lepas ni, kualiti dia seolah-olah macam player tempatan yang berpengalaman sahaja. Dan atas faktor itulah, untuk season 2022 ni turun menentang pasukan JDT2 dalam perlawanan pertama, coach Kelantan Rizal Zamri Yahya yang digantung oleh FAM hari tu mempertaruhkan 100% kudrat tempatan dekat bahagian pertahanan. Gandingan player yang cukup berpengalaman dalam Liga Malaysia iaitu Khairul Helmi Johari ataupun K-On dengan kapten pasukan Kelantan iaitu Yusri, bagi aku cukup-cukup perform pada malam tersebut. Sebab apa? Walaupun sentiasa perlu membayangi gerakan player-player macam Fernando Rodriguez dan juga Azwan Bakri dekat bahagian depan, tapi dua orang center back pasukan Kelantan ni berjaya untuk neutralize lah pergerakan dua orang penyerang ni. Guru-guru. Untuk pasukan JDT2 pula, sesuai lah dengan gelaran feeder team, perlawanan ini juga digunakan untuk mengekalkan kecergasan player-player utama diorang yang diturunkan ke pasukan JDT2. Dan atas faktor tu lah, JDT2 menurunkan Adam Noor Azlin, Azrif Nasrul Haq, Hazwan Bakri, Daniel Amin Oisham dan juga Izham Tamizi dalam first 11 pasukan diorang. So, dengan nama-nama yang aku sebut ni, kualiti diorang pun korang semua dah tahu. Itu yang membuatkan aku rasa kemenangan pasukan Kelantan ke atas JDT2 ni, walaupun cuma kemenangan yang tipis, ini bukanlah satu kemenangan yang mudah. Untuk pasukan JDT2, antara masalah utama diorang sepanjang first half ni adalah diorang sebenarnya gagal untuk mencipta banyak peluang kepada striker diorang, terutamanya Fernando Rodriguez dan juga Hazwan Bakri. Ditambahkan pula dengan faktor padang yang lecak, tak rata, rumput tercabut-cabut lepas hujan yang lebat, faktor ni memang menyebabkan kedua-dua tim sukar untuk bertukar-tukar hantaran pendek. Dan itu jugalah sebab kenapa kita nampak sepanjang first half ni bola banyak sangkut kat tengah, hantaran player-player JDT ni tak sampai kepada teammate diorang. Selain daripada tu, aku tak sure korang setuju ke tak dengan aku, pemain-pemain JDT2 yang regularly beraksi dalam pasukan tersebut lebih perform lah berbanding dengan player-player yang turun daripada pasukan utama. Nama-nama pemain macam Daryl Syam, Gabriel Nistelrooy, Alif Mutalib yang masuk waktu second half ni sebenarnya lagi banyak lah contribution untuk pasukan JDT2 berbanding dengan nama-nama macam Hazwan Bakri dan juga Azrif Nasrul Haq. Dan bila sebut tentang nama Daryl Syam ni, player yang masih lagi muda, bagi aku player ni adalah future star in the making untuk pasukan utama JDT. Player ni memiliki kualiti yang cukup-cukup lengkap. Ada kelajuan, ada skill, boleh dribble 2-3 orang player dan juga mempunyai finishing yang aku rasa mungkin season depan ataupun pertengahan season ni dia dah start lah naik ke pasukan utama. Untuk pasukan Kelantan pula, senjata utama diorang apabila melancarkan counter attack adalah kelajuan yang ada pada Nathaniel Siringo-Ringo. Player import daripada Indonesia ni sebenarnya daripada season lepas lagi aku dah tengok banyak menjadi masalah kepada defend-defend pasukan lawan. Sebab apa? Walaupun kecil, dia ada teknik yang cukup bagus untuk menggelecek dan juga kelajuan sukar untuk ditandingi oleh defend pasukan lawan. Selain daripada tu, untuk new signing import pasukan Kelantan tahun 2022 ni, aku sebenarnya lebih tertarik dengan kemampuan Kelvin Bedford. Sebab apa? Walaupun Nixon Guihelme melakukan assist untuk gol Nathaniel Siringo-Ringo, tapi contribution player ni agak terbatas lah dengan kawalan yang cukup ketat diberikan oleh Adano Azlin dan juga Feroz. Berbeza pula dengan kemampuan Belford yang ditunjukkan dalam perlawanan tu, dia ni sentiasa offer diri dia untuk menerima bola dekat bahagian tengah, dan bila dia memiliki bola dekat kaki, dia akan drag 2 ataupun 3 orang player JDT yang menyebabkan ruang kat bahagian belakang defend pasukan JDT terbuka lah. Ini juga peluang kepada player-player macam Nathaniel dan juga Fazrul
Nurul Amir yang masuk waktu second half melakukan serangan untuk pasukan Kelantan. So, as a conclusionnya guys, mission Kelantan untuk back to Malaysia Super League sebenarnya masih lagi jauh. Cuma perlu diingatkan guys, seorang lagi striker prolific yang disign oleh pasukan Kelantan season ni iaitu Fadil Antar, regular striker untuk national team pasukan Lebanon, masih lagi belum diturunkan dalam perlawanan tersebut. So, kita boleh expect something bigger lah daripada apa yang ditunjukkan oleh pasukan Kelantan dalam perlawanan ni. Dan yang terbaru, dengar-dengar cerita, 6 pasukan daripada Liga Premier akan dipromote ke Liga Super tahun 2023 nanti. Adakah Kelantan salah satu calon terbaik untuk naik ke Liga Super kalau kata benda tu direalisasikan oleh MFL serta FAM? Topik itu aku akan bincangkan dalam next video. Make sure korang semua nantikan. Alright guys, itu saja untuk video kali ini. Apa pula pendapat korang tentang performance pasukan Kelantan dalam first match Liga Premier ni? Dan mampu ke sebenarnya skuad bimbingan Rizal Zamri Yahya ni layakkan diri ke saingan Liga Super tahun depan tanpa mengharapkan esan daripada FAM dan juga MFL? Yang kita tahu benda tu belum tentu lagi jadi. So, korang boleh kongsikan pendapat korang dengan komen dekat bawah. Mana-mana yang baru dekat A2N Studio, jangan lupa untuk terus support aku. Support channel ni kan dengan like, share dan subscribe A2N Studio. Kita jumpa lagi dalam next video. Itu saja daripada aku, gang. Assalamualaikum.